Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya Rabbi israh sadri wa li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. alhamdulillah. Hari ni kita dapat bersama-sama lagi okay, uh, dalam wacana counseling. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, pada hari ini kita okay, tanpa mengelah molehkan masa bersama-sama lagi okay, uh, dalam okay. Okay. Wacana Kaunseling okay. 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 Wacana Kaunseling kita pada kali ini iaitu yang bertajuk Mendorong Anak Dengan Bahasa Cinta okay. Okay, dia uh, bersempena wacana kaunseling sempena bulan kaunseling kebangsaan 2020 Iaitu bertemakan kaunseling memberi kesejahteraan untuk semua okay, InsyaAllah kita sudah ke topik yang uh, ke-18 okay, Iaitu wacana kaunseling mendorong anak dengan bahasa cinta okay, Jutaan terima kasih kepada pengambil bersama majlis Pegawai pendidikan kaunseling Kolej profesional dan sekolah Menengah teknik kebangsaan MAPEKA dan juga Persatuan Sahabat Buruh Malaysia SGM. Okey, di bawah Khan khas iaitu CR Asmadi bin Abdan iaitu merupakan kaunselor berdaftar dan juga merupakan YDP MAPEKA sebagai moderator kita pada hari ini. Okay, dan kita bawakan uh, seorang lagi insan yang hebat iaitu Puan Maznah binti Ibrahim merupakan kaunselor berdaftar dia akan menjadi kita punya panel pada hari ini. Okay, dan Insyaallah uh, saya uh, apa tu akan uh, menjadi streamer pada hari ini. Okay, uh, okay untuk uh, kepada semua penonton juga di sini ada sedikit setting untuk apa untuk bagi kualiti gambar di telefon. Okay, yang pertama uh, tuan puan kena sentuh pada skrin telefon dan Uh, kena cari yang titik 3 tu, kat atas tu seperti yang dibulatkan di sebelah kiri tu. Kemudian a uh, apa tu? Cari uh, cari kualiti dan sentuh pada kualiti tersebut dan ubahkan kepada 720. Okey untuk bagi paparan yang lebih jelas. Okey kemudian kepada uh, pada yang di komputer pula. Okey a uh, tuan puan boleh cari butang gear dan klik pada quality dan pilih 720. Okey. Dan kalau rasa terganggu dengan live chat di telefon, tuan puan boleh uh, klik ataupun sentuh pada uh, simbol ikon yang di atas tersebut, okey. Ni. Jadi alhamdulillah. Okey, ah uh, itu saja untuk uh, penerangan dan uh, di sini saya serahkanlah kepada Cikgu Asmadi selaku moderator kita pada kali ini. Jadi okay, dipersilakan Cikgu Aspadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Cikgu Raz Farizan, Presiden Sahabat Guru Malaysia yang bertindak selaku streamer kita pada hari ini. Dan terima kasih penonton, penonton yang setia di YouTube live hari ini. Kita bersama penulis yang hebat hari ini iaitu Puan Maznah Ibrahim, seorang kaunselor berdaftar, seorang penulis dan sedang menyambung pengajian di peringkat Dr. Fasafah. Dan apa khabar Puan Fazanah? Sihat? Sihat Alhamdulillah Cikgu Madi. Walaupun kita sama perlis tak jumpa kita nak. Itulah uh, sibuk uh. masing-masing eh. Dengan urusan uh. dia sendiri. Walaupun uh. orang kata perlis ni kecil eh. Macam kelemboi eh? kata orang utara. Tetapi tak dapat kita bersama berjumpa. Hanya sesekali. Saya ingat setahun mungkin sekali dua kali je. Eh? Itu pun jarang-jarang eh. Uh -uh. Tak apalah, lepas ni kita jumpa lah InsyaAllah, insyaAllah Jadi di bulan kaunseling kebangsaan Wacana kaunseling hari ini Di mana tema untuk uh, Bulan kaunseling bulan tahun ini Kita pilih kaunseling memberi kesejahteraan Untuk semua Jadi wacana kaunseling bulan petang ini Sama-sama mendengar satu tajuk yang sangat menarik Iaitu Mendorong anak dengan bahasa cinta Saya pasti penonton tak sabar Dan juga tertanya-tanya Nak mendorong anak dengan bahasa cinta kalau kita nak mendorong anak Puan Maznah kan, macam mana nak mendorong? Sebentar lagi kita mungkin akan terjawab soalan itu. Cuma saya terfikir bila tajuk ni diberikan, nak mendorong orang, kita nak mendorong orang yang dewasa pun dah mempunyai beberapa uh, permasalahan. Mendorong pelajar pun ada beberapa permasalahan. Ini kan pula anak yang masih kecil dan sebagainya. So, mungkin Puan sebelum kita mulakan uh, untuk hari ini, Mungkin Puan Pasunah nak berikan sedikit tentang biodata ataupun perjalanan ringkas sebelum kita bermula. Silakan. Okey terima kasih uh, Cikgu Madi kerana mengajaklah eh walaupun pada peringkat awalnya macam uh, kita ni malas-malas juga kan eh, tapi kuasa Allah kan menetapkan hati uh, untuk rasa okey tak apa kita live mudah-mudahan dengan apa yang dikongsikan pada petang ini dapat uh, memberi manfaatlah kepada kita semua eh. Uh, kepada saya juga bila saya buat slide, saya membaca, saya juga refresh uh, kan dan memperbaiki dirilah. So nama saya Maznah binti Ibrahim. Uh, umur sudah empat puluh tahun. <laughs> uh, agaknya muda sikitlah daripada cikgu Madin lah. Okey so. Udah, udah uh, banyak. Udah banyak. Udah banyak eh. <laughs> Uh, so kalau kawan berdaftar tu saya tengok uh, Cikgu Madi umur uh, apa nombor 200 gitu kan kira memang orang lama kan. Ha, kan uh, saya ni uh, muda sikit lah kan. So uh, kaunselor kawan berdaftar tu sejak tahun 2006 eh. Masa tu saya habis belajar tu uh, kerja dengan PS The Children sebuah NGO yang mana saya jadi kaunselor kat sana lah kaunselor kanak-kanak eh, yang isunya adalah sexual abuse kanak-kanak. So selama tiga tahun di sana tu banyaklah pengalaman and then uh, saya masuk ke kementerian eh, kementerian kesihatan daripada 2009 sampai sekarang. Uh, so 2009, uh, 2019 uh, saya sambung pengajian lah sebenarnya cita-cita nak sambung belajar ni dah lama kan tapi Allah menentukan bilakah masa yang paling sesuai kan so rupanya sesuai 2019 Alhamdulillah. Uh, so doakanlah saya berjaya graduate on time eh uh, on time eh Cikgu Madi. <laughs> Alhamdulillah kita mendoakan apa yang benar akan berjaya graduate on time dan sememangnyalah so kita pun memang nak sambung belajar tetapi Allah masih belum memberi takdirnya tetapi hari ini kita ditakdirkan untuk bertemu secara live di streaming hari ini apa kata kita mulakan dengan tajuk hari ini mendorong anak dengan bahasa cinta okey silakan puan Malena okey oh, okay. So uh, kita akan berkongsi pada uh, petang ni tentang mendorong anak dengan bahasa cinta. Nampaknya uh, slide tu dia macam gambar tak tak penuh eh uh, Cikgu Rose Farizan. Tapi tak apa uh, boleh next. Cikgu uh, Cikgu Farizan next kan kan betul kan? Ah uh, okey. So bila sebut bahasa cinta kita berkat, uh, kita akan bercakap tentang topik uh, communication. Uh, kan sebab dalam komunikasi dia akan melibatkan bahasa eh walaupun uh, seseorang tu mungkin a uh, dia pekak dan bisu dia masih boleh berkomunikasi uh, kan jadi kat bawah tu saya letak love menunjukkan language tu yang kita nak fokus pada petang ini bukanlah language bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina, uh, Cantonese ke Mandarin kan ataupun bahasa India kan tetapi adalah bahasa cinta. Bila sebut tentang uh, cinta, saya mendapati setakat pengalaman kita lah kaunselor biasa kan, uh, tak kisah agama apa atau uh, bangsa apa, kita mempunyai hati yang sama uh, kan. Boleh kata lah jantung tu dia control emotion kan. Eh. So bila cakap hati yang sama ni bila kita rasa empathy, kita rasa kasihan kan kalau ada setengah negara tu kena bencana kita satu dunia tak kisahlah bangsa apa agama apa kita akan turun untuk membantu. Kat situlah bahasa cinta tu kita akan kupas supaya kita semua memahami dan boleh bantu dalam skop untuk mendorong anak. Ha, okay next. Saya cakap suara saya okey. Eh? Okay, next Cikgu Farizan. Okay, uh, samalah language tu bahasa. Jadi saya fokus hari ni untuk anak-anak lah. Okay, next. Dia ambil masa sikit eh. Dia punya next tu. Okay, jadi bila sebut um, komunikasi. Ha, uh, saya balik pada komunikasi eh. Bahasa cinta tapi saya intro uh, komunikasi. Kalau kita semua perasan, kita ada dua jenis komunikasi eh. Iaitu uh, verbal dan juga non-verbal Kalau verbal tu maknanya dia melibatkan perkataan uh, Kan sama ada berbisik ke kan uh, Menjerit ke asalkan dia melibatkan uh, Vokal kita bersuara maka ia adalah verbal uh, Okay next tu Okay selain verbal saya yakin kita semua Pernah dengar non-verbal uh, Kan non-verbal maknanya uh, Selain verbal lah Okay, so kita bayangkan kalau bayi Dia tak boleh verbalize Dia punya emotion So non-verbal bayi ialah tangisan Okay, so kita zaman sekarang ni ada Neuroscience dan neuroparenting Apa kan, Semua so, banyak ilmu lah So uh, tangisan adalah bahasa untuk bayi uh, Kan even uh, kalau yang pekat bisu pun Walaupun tak boleh verbalize secara perkataan Tetapi dia boleh bunyi So bunyi yeah. mm, mm, mm. Marah pun adalah non-verbal eh. Apatah lagi dengan melibatkan uh, anggota badan kita, kita punya suara, intonasi itu semua adalah non-verbal. Jadi kalau kat situ saya letak gambar macam ni, kalau gambar macam ni maksudnya apa? Oh, tak, tak boleh nak komunikasi dengan uh, cikgu. Bagus-bagus. Oh, oh, bagus kan? Maknanya dia okey. Uh, kan? Itu pun bila dia okey, kalau kita tanya budak ni, dia akan jawab macam cikgu Mandiran, jawab bagus. Tapi kalau tanya anak saya, mungkin anak saya jawab sedap. Uh, contoh eh. Nampak tak uh, betapa individu sangat unik kita uh, akan clarify dengan verbal tadi apa maksud ni so anak akan sebut sedap ke okey ke uh, ataupun tak okey kan sebab anak saya hmm. yang thinking tu dia akan kurang kita mak ni intuitif memang berbahasa pandai tahu tapi Allah menganugerahkan anak-anak thinking ni dia akan kurang express dari segi perkataan dia lebih pada non verbal jadi anak saya kalau uh, okey tu okey lah kalau tak sedap tu dia tak cakap tak sedap dia buat macam ni. Uh. <laughs> kan pasal anak saya yang sulung tu kan masa dia 4 tahun macam tu kan dia, dia tak puas hati dengan mak Ngah dia kan dia bukan nak cakap uh, dia tak suka mak Ngah macam tu kan, Mana nak cakap nanti mak Ngah marah mak Ngah kan marah kan, garang dia buat macam ni. So uh. mak Ngah dia, apa, apa ni kenapa tak kita punya miscommunication. Apa Atomain ni? Berani dia atrome dengan aku Haa sudah kan <laughs> Sebenarnya bila kita clarify dengan anak yang Usia 4-5 tahun tu dia kata Fatih, uh, Fatih uh, Tak suka Mak Ngah uh, kan? Dia marah Fatih, Fatih main pagar je Pagar kan goyang-goyang kan Orang tua marahlah nanti bahaya kan Okay so maksudnya Kita ada uh, komunikasi verbal dan non-verbal Dan non-verbal ni adalah Satu uh, yang Satu area yang kita boleh explore lah Uh, kan dan da banyak pengkaji telah mengkaji aspek verbal non verbal. Jadi uh, ramai uh, expert pakar telah bersetuju non verbal tu antara 70 hingga 93%. Besar tak cikgu Madi? Sangat besar lah bagi saya. Besar, non verbal kan? mempunyai peranan yang sangat besar dalam nah, kehidupan. Sangat besar dan verbal tu ialah 7%. Ah uh, so bayangkan 7 tu sikit je. Tetapi hmm. uh, kalau 7 tu tak okey pun dia tak lengkap uh, kan Dan sebab ada sebab tu dalam bahasa cinta dia ada lima, satu je uh, pasal perkataan yang empat lagi non verbal uh, kan. Tetapi, satu saja yang perkataan yang verbal ya. Uh, eh. uh, yang empat lagi non verbal tapi uh, yang satu ni macam ebook hypnoscript saya kan walaupun saya memfokus perkataan yang betul walaupun dia tujuh persen dia tetap powerful kan sebab ada setengah orang bila tak ada perkataan dia judge dia salah faham. Uh, kan maknanya uh, Bila suami basuh baju kan Pada suami itulah tanda cinta uh, Kan pada isteri ialah dia nak I love you tu ha, uh, kan jadi sebenarnya okay. akan Diperkecilkan juga 7% tu sebenarnya dua-dua penting Haa uh, kan cuma bila kita Terlalu fokus verbal pula kita Lupa nak fokus non-verbal dia pun tak cantik Dia sebenarnya dua-dua penting lah eh? Uh, okay next next slide uh, Sebelum tu Puan Melendah eh saya nak tanya sikit soalan macam ni. Kalau uh, anak kita ni ada yang usia yang kecil, ada usia yang besar kan? Okey, kalau anak yang besar, ini saya cuba nak bertanya soalan. Adakah anak yang besar ni verbal lebih memainkan peranan berbanding non-verbal? Ataupun uh, yang kecil tu, mana yang lebih memainkan dominan dan memberikan dia uh, peran, uh, maksudnya memberikan amaran dan sebagainya? Uh, ada perbezaan tak lah, anak yang kecil dengan anak yang besar? Dia dia sebenarnya uh, ikut personality, uh, kan? Personality tak kisahlah anak kecil atau anak besar. Kalau dia seorang yang talkatif, darah O, oh, uh, kan? Dan personality Stephen tu uh, personality genetik otak, tu kan? Kalau dia otak feeling, feeling kat sini dia memang akan uh, banyak cakap. Walaupun dia kanak-kanak, walaupun dia orang besar, uh, cuma bila remaja kita nampak dia dah makin kurang bercakap. Uh, sebenarnya oh. bukan dia, dia preference dia tidak bercakap tetapi preference ni ialah bercakap dengan orang yang sama yang faham dia. Uh, kan kita nampak kan ada setengah orang oh. ni dia diam tapi bila dengan geng yang dia kena dia riuh cakap. Uh, tapi ada setengah orang yang extrovert betul-betul ni dia memang Suasana diam pun dia banyak cakap. Suasana banyak cakap pun dia banyak cakap. Ha, itu karakter personality lah. Ha, tapi kalau remaja dia, dia ada kan konflik identiti kan. Dia punya peringkat fasa remaja dengan hormon imbalance kan. Jadi dia akan selektif lah. Dia akan uh, bercakap tu dengan orang yang dia selesa lah. Especially kalau dengan parents tu dia rasa macam hmm. tak memahami kan. Jadi buat apa cakap so, masa kecil bila dia cakap mak mungkin eh. Mungkin kalau expect parenting lah. Mak mungkin akan mematahkan, uh, tidak mendengar. Ha pasal uh, diam, ayah cakap dulu, mak cakap dulu contoh kan. Jadi lama-lama anak belajar, dia belajar untuk baik mute. Baik diam daripada cakap tak dipercayai uh, contoh kan. Jadi sebenarnya uh, boleh mempengaruhi lah gaya parenting kita kepada anak punya uh, komunikasi tu, dia dia rajin nak luah ke atau dia rajin nak pendam uh, kan. Jadi kita dah tahu dari segi cabaran ibu bapa anak remaja jadi kita yang anak kecil ni ha, kami ni orang, generasi muda lah kan kan jadi kita berusaha lah untuk jadi active listener kan kalau kaunselor pun kita belajar kan active listening kita bukan setakat mendengar dengan telinga tapi kita mendengar dengan mata dan juga kita mendengar dengan hati ha, jadi kat situ lah kita akan buat penilaian yang lebih menyeluruh dan tepat lah kepada isi hati yang dikeluarkan oleh anak-anak kita kan Okey, Puan Maznah. Jadi kalau saya dapat simpulkan sini, bermaksudnya uh, um, perwatakan anak kita ni boleh berubah apabila dia menjadi dewasa kelak. Ini berdasarkan pengalaman kehidupan dan mungkin persekitaran lah. Sebab saya nak kongsi macam ni. Saya ingat diri saya lah. Saya nak kongsi diri saya sikit. Saya dulu seorang yang uh, bersuara bukan bersuara emas. Saya ni kalau nak cakap tu, kalau keluar tu, kalau keluar tu emas lah. Sampai ah, pernah cikgu di, di sekolah dulu cakap saya, Oh, kalau nak dengar suara Asmadi ni Tunggu emas keluar dari mulut dia Dia bercakap uh, Tapi sejak saya rasa Semakin hari semakin, Bukanlah semakin tua tau Semakin berusia sikit uh, Saya menjadi Semakin banyak bercakap Dan semakin uh, Banyaklah bercakap Berbanding dulu uh, Mungkin uh, bertambah Ayat-ayat lah, saya setiap hari tu Bilangan patah perkataan tu Semakin tua Semakin banyak Ayat-ayat lah, yang keluar Adakah uh, Pengalaman Pendidikan dan juga persekitaran membantu seseorang anak tu untuk mempertingkatkan Betul. gaya kehidupannya Dia ada uh, empat lah uh, Satu dia punya personaliti dasar dia lah kalau uh, Stephen ni satu ilmu personaliti genetik kan uh, So dia ikut mesin kecerdasan utama kita lah uh, kan? and then persekitaran kita tadi macam ibu bapa membentuk kan uh, sekolah kan jadi kita mungkin malas nak cakap kita diam Tapi bila kita dah semakin besar and then faktor Jantina juga Uh, dan kita punya introvert extrovert itulah a uh, dalam otak lapisan tu kan tapi bila kita semakin dewasa bila kita dah semakin menjadi diri sendiri uh, kita akan jadi diri itulah diri yang tadi yang berkata-kata tu uh, contohnya saya sekarang rendah suara emas juga mana dengar uh, tak dengar suara saya suara saya mahal kan tapi bila sekarang kawan-kawan tengok macam kawan terkejarlah mas senang bercakap kan sebenarnya bila kita dah dewasa kita jadi diri kita sendiri masa kecil okay. kita dilengkungi oleh persekitaran Uh, kan mana ada orang nak touch up kita jadi debater ke jadi penceramah masa kecil tak ada kan sebab kita mak yang yeah. ayah orang biasa mana ada nak cakap kat atas pentas kan uh, tapi uh, bakat bercakap tu ialah sebab intuiting kalau saya lah otak intuiting ni kanan atas ni kita ke chemistry kelebihan kita intuiting ialah berkata-kata so mungkin cikgu Mahdi pun oh. intuiting kot uh, chemistry kita berkata puisi ha, tu pandai baik, kan <laughs> saya tertarik dengan Stephen yang genetik uh, pengajian bidang saintifik tentang Stephen tu saya ingat mungkin ada mungkinlah ada kebarangkalian saya darah O kot eh darah O tu dah mungkin dah tahu dah cuma yang otak tu tak tahu mana satu kan saya rasa mungkin intuiting sebab kita last minute redah-redah kan -redah kita lah ni kalau tak kita tak terima kalau saya orang sensi atau thinking surat tak ada saya tak berani nak live macam ni kan jadi Betul. sebab kita orang intuiting kita macam ni yang kita mungkin sama dengan cikgu Ros Farizan kan jadi kita boleh bekerjasamalah lah maksudnya kita boleh go lah kan. Okay, kita boleh next slide ya. Eh? silakan, silakan. Oh tak sempat one hour Eh? Okay, uh, sajalah gambar ni. Coffee is my love language. Uh, kan, ini ini bagi orang yang suka minum kopi kan. Uh, ini saya lah ni suka minum kopi kan. So love language ni uh, dia dia misteri sikit eh. Sebab kita tak faham lagi. Okay, next. Nanti kita faham eh. Saya bimbang slide saya tu lama. Okay, jadi bila sebut bahasa cinta, saya lebih kepada emosi lah tadi yang emosi kita. So, bahasa-bahasa tu kita nak penuhi ikut karakter anak. Bila kita berjaya memenuhi, dia akan puas. Tapi bila kita tak penuhi tangki emosi tadi dengan lima bahasa cinta, dia akan surut. Surut tu macam uh, flush air dekat bilik air. Air surut kan. Uh, so, yang bagusnya flush tu automatic. Bila surut, air dia isi sendiri tetapi kalau anak-anak atau pasangan uh, kan kita kan kita-kita ni lah orang dewasa kan bila surut macam mana kita nak tahu dah surut. Ah uh, cikgu madi rasa macam mana? Simpelnya bila surut tu dia akan keluarlah. Ah uh, tengok next slide ni dia akan keluarlah problem dari segi tingkah laku. Uh, kan contoh isteri ni kecil hati, suami ni busy kerja kan, satu handphone, pun out station Ah uh, okay. kan maksud so, Uh, jenisnya balik malam pun nak makan nasi berhidang contohnya kan? jadi isteri ni tangki emosi penghargaan tak dipuji tak dilayan baik tu uh, menyurut jadi susah nak cakap kecil hati marah dengan suami kan isteri pun jadi tingkah laku ha, kan jadi kalau ibu bapa anak kan bila kita tak faham bahasa cinta anak tu perlu apa kita akan uh, kerak konflik lah dengan anak kan betul tak kita contohnya anak tu 6 tahun kita tengok tahu, oh, awak ni awak ni uh, uh, macam besar kepala sangat kan Wahai baru 6 tahun kan ha saya kata ayolah saya baru 6 tahun tapi budak 6 tahun dia rasa dia besar kan jadi maksudnya konflik ni akan mudah berlaku uh, bila kita tak faham otak budak dan juga gaya hmm. bahasa dia gaya gaya bahasa dan keperluan dia apa keperluan dia kita pun tak tahu uh, sebab kita pun tak ajak uh, kan nanti saya share next eh next maksudnya pemahaman kan uh, kita ni ada ibu bapa yang berusia 40-an ke atas 30-an ke atas kan anak-anak kita tu masih 6 tahun 7 tahun jadi kata kawan saya akal dia tak jenuh lagi ha, akal belum penuh nanti bila akal dah dah penuh dia pun akan seusia dengan kita nanti dia pun akan belajar daripada kehidupan dia adakah tapi, begitu tapi dari segi sains otak 5 tahun 5, 0 sampai 5 tahun ialah golden age iaitu 90% 90% otak anak kita dah penuh dah cuma badan dia masih 5 tahun dan kematangan dia 5 tahun tetapi apa saja yang kita dah isi secara nan uh, apa uh, unconscious secara tak sedar kita dah tanam dah jadi kalau guru tu dia uh, guru sekolah rendah menerima budak-budak 7 tahun kan nampak je budak 7 tahun kan badan kecil 7 tahun tapi otak dia dah penuh dah hampir penuh Uh, 90% besar kan jadi sebenarnya yang kalau kita jadi guru kita ni cuma memenuhkan aja 10% tu termasuk 90% yang dah terbentuk sedia bentuk. Jadi actually aspek parenting 0 sampai 6 sangat penting termasuk komunikasi, termasuk uh, nak anak remaja rajin masak nasi ke uh, apa sidai baju sendiri ke semua tu sebenarnya 0 sampai 6. Yang tu saya nampak depan mata klien kita lah dan bila kita tengok development budak saya boleh nampak keterkaitan. Uh, so uh, Cikgu Madi Madian sebenarnya Otak, otak kita ni lah dah penuh dah bila 5-6 tahun tu 90% banyak lah maknanya dia dah dah develop dah cara dia urus emosi marah dia Cara dia berkomunikasi bahasa baik ke bahasa kasar ke kan Bila dia sedih dia buat apa dia marah apa pengurusan emosi kan semua dah ada dah Sebenarnya dia punya foundation dah, dah terbentuk dah Tambah dia pergi ke sekolah kan pergi ke sekolah dia berinteraksi dengan kawan-kawan Banyak lagi pertambahan bilangan-bilangan bahasa yang dia dapat tu Betul-betul Okay next uh, Next tadi Kalau perasan saya buat gambar iceberg tadi kan Iceberg ni maksudnya bila bahasa cinta anak tu Kita tak faham dan tak berjaya penuhi Sebab kita pun tak tahu So apa yang berlaku ialah Anak pun tidak tahu uh, Tangki emosi dia tak penuh Jadi anak akan buat masalah Tingkah laku mencabar uh, Kan contoh kalau budak 5 tahun uh, dia, dia tidak dilayan dengan baik Maknanya tangki layanan Layanan tu dilayan dengan baik eh tidak dilayan dengan baik, kan. dipukul, dimarah, kan agresif ni maknanya fizikal lah Jadi bila dia pergi sekolah, dia akan tunjukkan behaviour yang sama Dia mencakar orang lain pula Ataupun ada anak tu dekat sekolah dibuli, kan So dekat rumah dia bully adik dia pula Jadi benda-benda ni menunjukkan ada benda yang tak settle dekat bawah Bawah tu ialah bawah kepada iceberg Okay next, next slide tu saya bagi contoh saya ni cakap lah sebenarnya okay next slide tu kalau nampak kan saya tulis kat situ 10% dengan 90% okay 10% tu ialah behavior yang kita nampak uh, Contoh kalau anak kita 10 tahun kan tiba-tiba dia balik rumah dia marah-marah kan wah dia seorang uh, yang anak yang baik dengan kata kan tiba-tiba dia macam tu so sebenarnya 10% je yang kita nak faham punca tingkah laku dia marah-marah tadi kita kena explore dekat bawah dia, bawah dia 90% bawah tu ialah apa dia fikir dan apa dia rasa so punca dia punya tingkah laku tak okey ialah apa dia rasa dan apa dia fikir tu uh, tak okey, perasaan dia tak okey fikiran dia pun tak okey, ha, contoh saya bagi kat situ saya kata anak lain macam, ni anak saya lah masa umur 5 tahun kot ha, kan sekarang dah 8 tahun kan dia marah-marah kan Tak sabar demand dia cakap entah apa-apa kan Okey, jadi kita ambil dia dari sekolah Okay ambil dari sekolah dia pun marah yang benda lain Itu salah ini salah Lepas tu kita sebagilah lah kita ada teknik komunikasi kan Kita tanya mami nampak refleksi eh Mami nampak Fatih macam lain macam Macam marah-marah je Mungkin ada sesuatu yang tak kena Cuba Fatih cerita kat mami apa yang berlaku kat sekolah uh, Ni kita agak je lah dia pun cerita, rupanya memang ada benda Dia punya iceberg tu, tinggal aku marah-marah Bawah dia tu, oh rupanya ada peristiwa So contoh macam yang masa situasi Saya buat slide ni uh, Dia bawa jam, jam tu cantik lah Saya tak ingat jam apa, jam benteng ke apa kan Warna biru cantik kan So bila dia bawa abang-abang besar Primary tu tengok, suka sekolah anak saya Empat, lima, enam tahun Sekolah yang sama ialah uh, primary tau Tujuh, lapan, sembilan sampai sebelas tahun kan So abang-abang tengok, oh cantik jam awak kan jadi uh, lepas tu jam anak saya hilang. Dia hilang, dia cari. Pagi sampai petang saya tak jumpa. Tiba-tiba petang tu jumpa. Ada ada abang tu pegang kan. So dia marah. Okay, apa yang dia marah? So anak saya thinking tau, thinking it's So apa yang dia marah ialah kenapa abang-abang tak bagi Fatih awal-awal. Penat, dia fikir penat. Penat Fatih cari dia pagi sampai malam. Oh. Hmm. Uh, kan, which is logic lah untuk lima tahun kan. So, kita sebagai ibu, bapa, kita akan bawa anak kepada perspektif baru kalau kita teknik counselling interpretation kan. Kita bantu dia untuk interpret dia punya pengalaman tu secara positif. So, saya kata, Mami rasa abang-abang tu dia memang nak bagi Fatih. Tetapi dia mungkin tak jumpa Fatih kelas lain. So, dia tolong simpankan supaya selamat. Supaya jam tu kan terjumpa. Kot, terjatuh kan. So, abang tu jumpa, abang tu tolong simpan. Dia tak jumpa Fatih, dia tolong simpan supaya jam Fatih selamat. So petang tu dah habis kelas kelima kan apa Dia nampak Fatih baru dia pulangkan So anak kita oh, yelah oh, simpankan Tapi penat Fatih oh, cari dia macam tu kan Tapi dia luah lah dia luah tu dia okey So uh, sebenarnya nak cakap okay, dalam tangki emosi perlu didengari Eh, perlu disahkan, difahami yang dia penat, yang dia mencari dan benda tu penting kan dan dia banyak salah satu kita bantu. Yang ni komunikasi sajalah. Uh, tapi dari segi tangki bahasa emosi itu ialah masa yang kita beri kepada dia untuk dia luah. Yeah, masa yang berkualiti. Uh, material tak adalah kita tak bagi material. Tapi, uh, kita bagi ayat pengesahan uh, kan untuk dia faham situasi itu. So itu akan bantu untuk uh, dia punya behavior yang 10% tu akan better lah. Jadi, jadi kurang lah. Kurang problem. Dekat sini just nak tunjuk yang bila tangki emosi tak settle, dekat behavior dia akan problem. Siapa-siapa je lah saya sendiri pun uh, kan bila dulu-dulu kan macam kita malas nak nak cakap kan kita malas nak masak kan Lepas tu tanya suami suami kata ah uh, tanya nak makan masak ke dia kata ah kan kita pun muncung isteri eh muncung suami tu nak masak-masak kan suami kata apa uh, apa sebab ah uh, muncung tak adalah mami berharap bila mami tanya nak makan masak ke kodlah ayah jawab suami jawab tak apa kita beli kita makan kat luar. Macam tu kan? Mungkin pernah <laughs> pernah eh. Orang perempuan. Oh, Puan. oh Puan. Puan. ada perbezaan Puan. mungkin eh. Perbezaan <laughs> antara orang lelaki bercakap dengan orang perempuan bercakap pun ada perbezaan. Yang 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 konsi expert tu maksudnya kalau kita sebagai ibu bapa, kita sebagai cikgu ataupun orang yang lebih dewasa kena memahami lah lebih mem explore tentang uh, bahasa kanak-kanak ataupun kalau iceberg tu kita tak faham akhirnya kalau kita tak explore akan menyebabkan kapal Titanic tu pecah lah. Ha, ah, betul, pandai ha, kan? Okay, cintalah ha, uh, kan? Maksudnya non-verbal ni mudah salah faham Walaupun non-verbal non ni dia memang Akan berikan makna nine, uh, 93% banyak kan Tetapi bila tidak disahkan 7% dengan perkataan dia jadi uh, Loss juga, jadi salah jugalah uh, eh? Okay, next Cikgu Mandi ni memang moderator yang Bagus lah <laughs> Okay so next. Saya cuba tambah-tambah saya lah kan. Uh, uh. <laughs> uh, yang tu kecil tu uh, kan. Jadi dalam komunikasi uh, berkesan kan kita bila berkomunikasi kita banyak guna level pemikiran. Uh, kenapa intro ni penting sebab kita nak faham emosi. Emosi tu dekat bayangkan ni ada uh, dua orang lady kan, emosi kat bawah kan betul tak? Level perasaan dengan emosi yang biru tu. Okay, uh, dan kita ada level pemikiran. Katalah anak tu 15 tahun, kita 45 tahun. So, level pemikiran kita ada beza kan? Matang 15 tahun dengan matang uh, 45 tak sama. Tetapi bila kita berkomunikasi menggunakan level pemikiran, uh, kan? Abang ni, uh, kan? Uh, mama dah kata jangan tuition tapi nak tuition. Contohlah, kita bagi fakta kan? So, anak akan jawab uh, Yelah abang nak nak tuition juga sebab uh, matematik abang macam ni Contoh kan so anak akan jawab fakta fakta Sebab kita komunikasi bila guna pemikiran Yang mendengar dia akan jawab secara pemikiran uh, kan T Tapi pemikiran tak sama level Seorang 15, seorang 45 tahun Jadi dia akan gaduh, gaduh tak habis-habis Jadi dalam tangki emosi sebenarnya yang kita nak bicara lebih kepada Turunkan pemikiran kita pergi ke level emosi. Bila pergi level emosi, InsyaAllah komunikasi akan lebih baik sebab kita empati kepada apa yang dia rasa lah Contoh saya biasa bagi kalau staff lah kan uh, Ni staff lah eh contoh dia kata awak ni datang lambat kalau datang lambat nanti uh, kena surat uh, Surat tunjuk sebab uh, Lepas tu uh, kena apa tah lagi kan ada lah kan potong gaji ke apa Ada lah kalau tak datang kerja tak, tak beritahu kan uh, So staff akan jawab uh, saya datang lambat tapi saya punch card sendiri Orang lain tu datang lambat dia suruh orang lain punch card dia bagi fakta Uh, tapi kalau kita tukar Okay saya bimbang uh, Ayat tu Saya bimbang tengok awak datang lambat Saya bimbang nanti uh, Bila lebih, lebih beberapa kali Saya dah tak boleh tolong awak dah Saya kena bagi surat tu sebab Tapi kita guna ayat tu saya bimbang Tapi kalau kita guna ayat tu Logik Dia manusia yang mendengar Dia akan jawab logik lah Termasuk anak-anak Bila kita bagi fakta logik Fatih ni uh, uh, Apa Rampas mainan adik contoh So adik jawab Eh bukan Fatih jawab Uh, yelah adik rampas mainan Fatih Fatih rampas lah balik Dia bagi fakta uh, Tapi kalau kita tukar Kalau next slide tu saya buat skrip eh Kita tukar Bo Boleh next slide Kita tukar Mami bimbang lah Bila Fatih rampas dengan kasar mainan adik Adik juga akan belajar Untuk rampas mainan dengan kasar Sebaiknya Fatih beritahu Adik-adik uh, Abang punya abang nak main uh, Kan Lepas abang main Abang bagi adik Contohlah Maknanya dekat anak-anak ni Kita banyak ajar dia untuk komunikasi uh, uh, Asektif lah Bukan rampas kasar Tapi minta elok-elok Walaupun dia umur 3-4 tahun Dia boleh buat dah teknik ni Sebab kita ajar dia ayat uh, Ni kalau sayalah eh tapi kat sini maksudnya kalau kita bercakap level kognitif uh, pemikiran kita akan selamanya lah dalam bahasa ni uh, bahasa kita tak sama eh tapi kalau kita turun ke level bahasa emosi insya-Allah yang mendengar tu anak kan dia akan rasa uh, mama bimbang uh, kan dia akan rasa eh mama bimbang dia akan bimbang juga <laughs> uh, kan mama uh, mama penat kena kemas mainan sampah anak pun rasa Allah kasihan mama penat nampak tak Uh, so kita dalam komunikasi nak berkesan ni kita bawa ke level emosi. eh. Uh, okay next. Uh, nak eh. apa-apa? Uh, mungkin uh, uh, bahasa emosi lah yang perlu saya pelajari juga yang perlu penonton-penonton nak ibu bapa pelajari supaya nak sentuh nak touching uh, hati anak tu kan dengan bahasa emosi ni tak semua orang memiliki kepakaran atau kebahiran yang sebegitu. Kadang-kadang kita bercakap di level yang tinggi anak tak faham sebab tak sampai ke level emosi. Jadi macam mana bahasa-bahasa yang kita nak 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 menuturkan agar bahasa tu menyentuh emosi anak. Okay, saya dah selalu buat training communication. Lama-lama saya dah come out dengan tiga kata kunci. Semua orang kena pegang tiga kata kunci ni, anda akan insya-Allah jadi seorang yang a good communicator lah. Pertama, kata kunci suka. Saya suka saya suka tengok a uh, Cikgu Madi dan Cikgu Ros Farizan uh, sanggup buat uh, kan kagum saya kagum tengok Cikgu Madi dan Cikgu Ros Farizan sanggup buat live macam ni dan sebab nak bagi manfaat pada ramai guru di luar sana bukan rajin bukan semua orang rajin nak buat macam ni eh. Uh, saya, saya dengar pun saya dengar pun dah suka. Ha itu saya kagum bila saya kagum Cik Cikgu Madi akan rasa bangga. Okey simple kan. Hmm. Yeah. Mama kagum tengok kasut ni lah. Oh yang susun adik 2 tahun ke abang berapa tahun. Ha, adik 2 tahun. Masya-Allah adik 2 tahun susun bagus betul. Mama kagum, adik 2 tahun rasa bangga tapi dia budak kecil dia jawab macam mana kan. Okey, so saya suka, saya kagum. Yang ketiga saya bimbang. Okey, bila sebut saya suka tukar eh. Balik nombor 1, saya suka. Bila sebut saya suka, yang mendengar akan rasa suka hati. Uh, ini teknik Nabi jugalah, teknik Nabi Muhammad kan Tapi benda ni kalau kita kaji Barat pun dia buat benda yang sama Jadi bukanlah kita limited pada Islam kan ya? No, bahasa ni sebenarnya semua orang Boleh baca sama, so gunakan Saya suka, so orang yang mendengar Akan rasa suka hati, contoh apa Mak ayah suka betul lah masakan Mama hari ni nasi goreng tak cili kering Fuh, sedap, rindu Pada masakan arwah nenek, contohnya ayah Suka, so mak rasa suka, so mak Masak lagi nasi goreng cili kering sebab saya masak nasi goreng cili api. <laughs> Sajalah bagi contoh cili api, cili kering kan. Okay, so dengan anak-anak, ayah ayah suka tengok anak-anak ayah bermain elok-elok tak ada gaduh hari ni. Ayah sebut ayah suka, anak-anak rasa suka hati. Suka, yang nombor dua kagum. Ayah kagum lah tengok kakak hari ni nombor satu mandi. Biasanya kakak takut nak mandi sebab eczema gatal kan. Ayah bangga kan. Bila sebut kagum, uh, kagum anak akan rasa bangga. Yang ketiga bila nak tegur, Sebut ayah bimbang Ayah bimbang lah Kalau kakak tak mandi Nanti kakak lagi gatal malam ni Tak boleh tidur Sebab tak bersih Kulit-kulit yang lama tu tak buang Bila kita mandi kita bersih So ayah bimbang Yang tiga eh Nombor satu saya suka Nombor dua saya kagum Nombor tiga saya bimbang Selesai Itu basic je lah Basic je Boleh cikgu mandi Nanti cubalah ucapkan isteri dengan anak Nanti tengok macam mana Wajah mereka Boleh eh InsyaAllah, insyaAllah petang ni saya balik lepas live ni. Saya nak guna lah petang tu eh. Suka, kagum, bimbang. Ah, bimbang untuk tegur. Ah, kan? Macam tadi saya buat ayat kan. Ah, Mami bimbang lah bila Fatih kasar dengan adik. Nanti adik pun kasar dengan Fatih sebab adik belajar dengan Fatih. Ah, kan? So apa dia rasa? Dia pun akan rasa bimbang. Ah, kan? Simple je lah. Okay, next. Next slide saya shortcutkan lah kan sebab uh, yang ni uh, bahasa cinta kan bahasa cinta dipelopori oleh Gary Chapman. Gary saya ada buku kat rak buku depan tu pun nak ambil. Okey so dia ada dia ada buku asas five love language lepas tu ada love language untuk kanak-kanak uh, kan uh, dan soalan dia kalau pergi type yang pink tu fivelovelanguages.com dia ada soalan, uh, soal selidik lah yang bila kita jawab kita akan tahu kita orang dewasa uh, preference, sebab orang dewasa dah preference eh maknanya orang dewasa ni dia dah ada kecenderungan okay bila saya buat training saya bagi soal selidik tu so para peserta tu saya boleh nampak lah tangki material kalau orang dewasa tu dah kurang tapi ada juga sekelompok kecil tangki bahasa cinta dia ialah material Uh, kan, kalau doktor pakar saya tu saya ada buat uh, Agaknya material dia dah cukup kan tak, Seorang kosong, tak ada seorang pun yang material Okay, so dia ada soal selidik So saya pernah email dia sebab saya nak bahasa Melayu kan uh, Dan masuk ke sistem kan, so dia tak bagilah Sebab database dia, dia punya, so kita kena masuk website kita isi kat sana Tapi kalau kita print dan kita buat training tertutup uh, Dia bagilah, so dalam 20-30 orang boleh kan tapi kalau kita nak masuk dan sisa dia tak bagi. Okey, pasal dia ada love language untuk kanak-kanak. Kanak-kanak pun saya dah siasat dalam tu dia ada uh, soal sedikit mystery game nama dia. So mystery game ni ialah soal sikit untuk kanak-kanak yang kita boleh tanya supaya kita tahu anak kita punya preference, kecenderungan bahasa cinta dia dan saya dah eksperimen pada anak saya masa anak saya tujuh tahun. Dan soal sikit tu saya dah bagi kat kawan-kawan. Majoriti kanak-kanak bahasa cinta dia ialah material material ni mainan <laughs> sebab dia kecil lagi so ada benda yang dia nak mainan semua kita tahan-tahan kan kita kata uh, kena kumpul 300 point buat kerja-kerja kan uh, nanti dah cukup point boleh beli sebab mainan dia mahal kan contohlah uh, kan sebab dia kecil lagi tapi bila dia dah semakin besar material tu mungkin dah tak tak penting manalah uh, kan saja share lah uh, kan kalau rajin pergi je website dia Lepas tu boleh download dan boleh test kat anak lah ha. Saya ada buat lah projek tu tapi bila saya email kat dia saya tak boleh uh, Tak diizinkan sebenarnya uh, translate bahasa kita uh, Tapi kat internet tu ada je uh, So kita guna underground je lah macam tu kan Okay next Okay jadi lima bahasa cinta yang kita nak berbicara But, uh, Ni nak suruh diper-scan ke apa ni? Uh, okay sebentar lagi Sebentar uh, lagi Satu lagi, okay so lima tu kalau tengok Lima tangki emosi bersamaan lima bahasa cinta uh, Kan uh, yang pertama tangki emosi ataupun bahasa cinta perkataan Yang kedua uh, layanan tadi, yang ketiga masa Yang keempat material, yang kelima sentuhan Yang ni saya perkenalkan limalah lima bahasa cinta anak eh Okay next Okay next. Inilah lima bahasa cinta kan. Eh? Okay next. Kita, saya lagi 20 minit. Okay kita uh, kita cerita dalam sikit eh. Okay yang pertama tangki. Uh, bukan tangki. Uh, bahasa cinta perkataan. Walaupun saya kata tadi perkataan ialah 7% saja kecil tetapi dia dia mempengaruhi agak besar sebab saya mendapati dalam kita dah biasa buat kaunseling kan ramai kita miscommunication satu masalah hubungan eh kedua uh, bila miscommunication mis main salah faham Puh. ketiga bila uh, yalah miscommunication berlaku kenapa kerana kita agak-agak uh, kita agak-agak dan kita tak dapat jawapan dari dia sebab dia pun tak pandai nak luah uh, kalau orang dewasa pun bermasalah nak luahkan apa dia rasa contohnya dia kecil hati kan uh, isteri dia uh, uh, tak masak ke kan uh, kan tapi dia tak cakap. Uh, kan. Jadi benda tu jadi problem kan. Jadi sebenarnya words of affirmation ni agak penting. Kalau kita jawab soalan love language, kita dapati agak ramai antara kita orang dewasa uh, suka perkataan. Uh, kan saya pernah buat training dekat doktor pakar ONG saya Satu Malaysia dia seminar kan and then ada slot saya. So saya buat. Uh, so ada sekelompok ni saya suruh duduk kumpulan masing-masing lah. So mereka ni duduk dekat kumpulan words, perkataan. So apa yang dia kata ialah bila dia selesai uh, buat operation, contohnya dia nak dengar perkataan yang pujian. Oh well done, kamu dah berjaya buat operation. Contoh eh, uh, uh, itu generasi yang itulah ada sekelompok. Tua ke muda sama kan. Uh, jadi kenapa dia prefer? Sebab dia kurang mendapat pujian. Katalah kita seorang yang a good communicator dan rajin memuji. Tiap-tiap hari pujian nak. So tangki perkataan untuk anak dah tak heran. Ha kan? Contoh saya saya pandai puji anak kan, puji puji puji. Sampai sampai saya tahap anak pun dia macam uh, tak tak ia cakap dah mami, tak ia cakap dah. Ha macam tu kan. Okey tak apa. Tapi kita bagi juga kenapa? Supaya especially anak perempuan, anak perempuan ni eh, supaya kalau uh, anak perempuan dipuji ayah ni, ayah eh, ayah dan abang dia puji-puji dia supaya anak perempuan ni eh, bila dia remaja insya-Allah. Kalau orang luar puji tak best Ayah puji lagi hebat Sebab pujian ayah tu lagi Best uh, Kan wow Kan ayah dia kata Ayah suka Tadi kan ayah Ayah suka Tengok kakak pakai tudung hari ni Sopan santun Warnanya sama dengan baju Ayah bila tengok rasa Hati ayah macam berbunga-bunga Gembira hari ni Contoh eh So bila ayah pun mengucap Tadi perkataan Tapi campur dengan non-verbal lah Dengan penuh perasaan emosi Ekspresi kan So anak pun rasa suka kan jadi bila dah remaja kan bila orang luar kadang-kadang kalau kat KL tu orang bangla pun musik-musik kita jalan dekat center market kan so kalau orang luar foreigner nak puji kita tak heran sebab kita ada ayah dan abang yang memuji kita dengan cukup banyak uh, kan jadi benda ni kita intuiting tengok masa depan tau so anak kita kecil lagi perempuan kita dah pesan ke abang dia abang Fatih kan ayah pujilah kakak banyak-banyak supaya tangki emosi kakak perkataan ni penuh cukup tip-top uh, kan supaya dia tidak hunger tidak uh, hunger ni kelaparan yang hunger untuk pujian jadi ada ke uh, pujian eh uh, dahaga kan pujian dan kita dapati kalau kita tengok tip uh, gender lelaki dengan perempuan typically secara tipikal anak perempuan dia suka kepada pujian maknanya kalau dia angkat pinggan atau cawan dia pergi kat singki. Masya-Allah, mama suka betul kakak ni rajin letak uh, pinggan sendiri kat singki. Memudahkan mama, kan? Ah, uh, impact yang uh, dalam teknik nabi impact. Maknanya bukan setakat puji behavior, bukan puji orang tau. Dia puji orang salah tau. Kita puji behavior yang betul. Uh, jadi dia rasa gembira kan? Lepas tu kita ada impact ayat. Ayat impact tu maknanya kita describe behavior dia yang betul Mama suka kakak letak uh, pinggan ke dalam sinki Apa dia punya impact? Impact ni lah memudahkan mama uh, So apa yang akan berlaku ialah Setiap kali anak perempuan ni dia makan Dia akan letak dekat sinki Silap-silap kalau anak perempuan 2 tahun pun Ayah, ayah, ayah Tengok, tengok ni, tengok ni Dia nak tunjuk dan nak dipuji kan? Tapi katalah kita tak pandai puji Kita biar kan sebab tu lah kalau anak remaja perempuan kan Dapatlah puji-pujian kadang-kadang dekat WeChat je kan Orang-orang ngorat -orang -orang ngorat -ngorat kan Habislah Pujian je Oh you look you look beautiful today kan oh, Memang hmm. habislah So tangki emosi uh, Bukan bahasa cinta untuk perkataan Walaupun 7% je dalam keseluruhan komunikasi Dia agak penting lah Especially yang perempuan Jadi hmm. ibu, ibu bapa harus mengorat anak perempuan dulu Ayah dan ibu mesti mengorat anak perempuan Dan anak lelaki terlebih dahulu Sangat Dengan bahasa-bahasa cinta Betul Especially umur 3 sampai 6 Sebab kita ni diploma dengan degree Bukan counselling ya Mandi. Kumandi uh, Saya human development Perkembangan psikologi, perkembangan manusia kan So uh, bila dah kerja Uh, kita nampak topik ni muncul. ilmu tu kan. Kita malas ni. Tapi benda tu muncul, muncul, muncul. So, tiga sampai enam, perkembangan sexuality manusia ialah uh, oral and phallic. Peringkat phallic. So, phallic ni uh, kalau lelaki, oedipus oedipus kompleks. Anak perempuan, elektra kompleks. So, oedipus kompleks ni anak lelaki cinta ibu. So, ibu pujilah anak lelaki. Uh, so, dalam masa sama memang anak lelaki tu dia cinta, dia cinta ibu tapi dia akan tiru ayah. Tiru ayah. So, ayah dia berkarakter very masculine, very sangat jaga keselamatan rumah tangga, kunci pagar. So, bukakan pintu kereta mak dia. Contoh kan, uh, rajin. Ayah rajin mop dan memasak. So, anak lelaki dia boleh copy ayah lah. Uh, kalau ayah kasar, dia kasar lah. Kalau ayah lembut, dia lembut kan. Okay, lepas tu anak perempuan dia cinta ayah. So tu yang ayah nak kena puji anak perempuan ni uh, So tapi dalam masa yang sama Anak perempuan dia akan tiru ibu So ibu dia pakai lipstick, pakai tudung Anak perempuan 2-3 tahun pun dia dah masuk peringkat ni Dia akan pakai tudung dan dia akan tiru-tiru Okay so dari segi pujian tak kisahlah Sebenarnya saya nak cakap hujung sesi Anak kecil bawah tujuh Dia tak ada preference Dia tak ada kecenderungan mana-mana tangki Dia akan perlukan semua. Jadi kita bagi je sebab kita nak tengok respon dia. Kacau saya kan suka bagi pujian, puji-puji. So anak saya akan kata tak takpelah mami okey dah. Kadang-kadang saya puji adik dia, abang kata mami tak puji abang pun. Lah hari tu kan mami puji. Lepas tu abang kata tak payah puji. Mami pun dah tak puji lah abang. Rupanya dia nak juga. So nampak tak walaupun dia kata uh, stop kan. Tapi bila kita puji adik dia nak juga kita puji. So pujian ni kita kuasai. Kita kuasai ilmu pujian ni, memuji anak dan describe. Bukan puji orang tau. Kalau puji orang, uh, salah. Kalau kajian barat pun dah, kita baca kan, kajian barat pun dah menyetujui untuk self-esteem seorang anak bukan memuji orangnya tetapi memuji perkara, tingkah laku yang betul yang dia buat. Maknanya kita describe agak detail lah. Uh, bukanlah kakak pandai, kakak cantik kan. Uh, sebab definisi tu terlalu subjektif tetapi cantik tu cantik apa? Wah Mama hmm. suka lah kakak uh, lukis kening tu. Tersusun. Uh, sebab Mama pun tak pandai nak lukis kening. Ni anak remaja kan. So kita describe specific. Sebab kalau sebut kakak cantik, budak remaja atau uh, yang dah ada self-concept. Yang remaja kan dia pentingkan self-image kan. Dia akan kata kakak tak cantik. Uh, kan kulit kakak ada jerawat. Uh, kan kawan kakak uh, memang cantik. Sebab dia punya definisi tu dia akan generalize menyeluruh. Ha, jadi peranan ibu bapa memuji untuk self esteem anak iaitu pujian tu haruslah spesifik. Spesifik kepada perkara apa yang kita nak puji. Ha, walaupun kita tu oh pandai masak tu, aku oh, saya tak pandai masak. Saya tak pandai masak a uh, patin cili api contohlah kan. So sebutlah, eh tak, maksud ayah, abang pandai masak nasi anak ab uh, ayah masa 13 tahun, tak pandai masak nasi contoh eh so kita puji secara specific yang ni pada saya kita semua wajiblah kuasai untuk a uh, perkataan eh uh, tu itu okay. perkataan apa pasal ni ada saya, saya ada soalan ni soalan daripada group WhatsApp saya okay. uh, seorang rakan saya bertanya uh, adakah uh, emosi anak ni akan penuh apabila kalau kita menggunakan perkataan perkataan yang sama contohnya uh, rambut adik ni cantik lah. Rambut adik cantik, asyik cantik, cantik, cantik jadi anak akan cakap stop lah ya, stop asyik cantik ya. Adakah kita perlu pelbagaikan bahasa? Sangat, sangat kena pelbagai. Kita bayangkan kita jadi anak. Kan? Tidak, uh, tiap hari uh, suami, uh, ayah, ayah kita puji cantik-cantik. Lama-lama dah tak ada kesan sebabnya sebab itulah kena puji spesifik. Uh, ayah suka Uh, uh, jangan sebut label eh Cantik, cantik, pandai Lagi apa? Handsome apa semua kan Tapi anak saya suka saya puji dia kacak uh, kan? <laughs> Orang pelih dia sebut kacak kan eh? Kacak, uh, kacak kan uh, Jadi, jadi uh, kita pelbagaikan Jadi yang the best ialah kita puji uh, Yang tadi tu describe detail tu Walaupun wow mama bangga abang berjaya type ayat tadi dekat YouTube nak search sendiri kan. Kita sebut specific. Dan specific tu pada saya 24 hours kita jadi mak ayah kan. Satu ahad tu 24 hours lah. Kalau isni pada Jumaat kita kerja kan. Saya rasa ada seribu satu perkara pun tak habis nak puji. Maksudnya kalau dalam teknik Nabi dia menggalakkan kita pejam mata kepada kesalahan anak tetapi buka mata kepada kebaikan kecil anak yang mana kebaikan kecil tu kita akan highlight besar-besaran dan bila pujian kena buat segera. Jangan tangguh. Tangguh ni macam oh minggu lepas ayam makan ayam minum air susu panas sedap. Minggu lepas tak jadi. Dia dia yang berkesan ialah on the spot. Lepas tu yang kedua pujilah tadi puji segera kan? Yang kedua pujilah di depan orang yang uh, penting dalam hidup dia. Uh, contohlah anak perempuan tu kita puji depan ayah dia Anak-anak uh, ni kita puji depan cikgu dia uh, Anak ni uh, dengan atuk kita puji depan atuk dia uh, Jadi dia punya self-esteem akan meningkat lah Dan kelebihan pujian ni dia akan membuatkan anak-anak lain terdorong Wah ayah suka abang uh, solat dengan betul hari ni di sebelah ayah uh, Kan nanti itu ada impak dia Nanti abang boleh jadi imam adik-adik pun boleh ikut uh, Simple je kan kita puji yang spesifik behavior dia tadi. Ayah suka abang solat hari ni elok-elok. Kadang-kadang anak saya solat katuk je. Kadang-kadang hmm. solat duduk. Kadang-kadang solat berdiri atas katil. Macam-macam lah gaya dia tapi kita layan je lah kan. Uh, tapi bila dia buat betul kita puji. Uh, bila dia buat salah ada ada teknik menegur kesalahan pun ada. Dia ada teknik dia. Uh, eh boleh eh. Jadi dah lima puluh satu. Minit, kita uh. diri. Lima puluh satu minit dah. Okey yang kedua ialah masa. Okey masa ni bila saya kaji-kaji kita kerap berkata kualiti masa. Yes. Maksudnya uh, kalau ibu seluruh rumah kan 24 hours dengan anak Walaupun masa banyak tak semestinya dia boleh memanfaatkan aktiviti banyak dengan anak kan So kita go for quality. Yes. Maknanya masa sedikit tetapi sangat, uh, sangat berkualiti lah Tetapi dalam kalau kita baca-baca kan kajian-kajian Sebenarnya kuantiti main peranan Dia kuantiti dan kualiti serentak uh, Kan cuma dia, dia tengok mana yang kita mampu buat lah kan uh, Maksudnya kalau kita bekerja So kita tak mampu nak kuantiti banyak Kita make sure kuantiti yang sedikit tu wujud Dan uh, disekali dengan kualiti Okay contoh Okay contoh yang saya nampak macam ni isu anak-anak eh Bila anak besar dia dah ada adik-adik uh, Lagi kecil anak tu Lagi perhatian 100% Kan bila lahir Kalau dia menyusu Kamilah anak kecil ni kan Kita akan Uh, 24 hours lah. Ibaratnya kan kita menyusuan nak mandikan dia sewaktu su kita berpantang kan. Uh, so lagi kecil, dia, kita punya masa lagi banyak kat dia. Jadi dia makin besar, masa kita dengan dia dah makin jauh. Especially kalau dia 5-6 tahun, dia dah ada adik dia dah makin gap. Jadi saranannya ialah masa berkualiti kita beri lebih kepada anak yang besar. Secara one to one. One to one dengan sangat spesifik supaya dia dapat catch up balik moment dia menjadi anak seorang dulu. Uh, kan? Dan kita ada isu bila kata oh, anak lima, oh, anak tengah problem ataupun anak tiga orang anak tengah problem. Jadi kalau kita kaji teori Adler apa semua tu dia ada cakap lah okay, anak pertama perangai dia macam ni, anak bongsu macam ni, anak tunggal macam ni, anak tengah macam ni. Tetapi kalau kita pandai menggunakan tangki masa tadi, kita spes, uh, specialize. Setiap anak tu ada spesifik masa. Actually anak dia tidak hunger kepada masa. Kita akan dapat hangga tu bila kita tengok Kalau kita kerja, kita balik je anak, kalau anak kecil lah Dia nak dengan kita. Sampai kita nak masak pun tak boleh kan main Dia hangga masa dengan kita Sebab tadi kita dah 8 jam, 10 jam uh, dekat pengasuh atas sekolah kan So saranan saya, spend lah masa berkualiti 10 minit Dengan anak, catch up balik Dan beritahu, uh, okay Mama main dengan adik, okay jom Tapi kualiti tu memang 10 minit tu 100%, -100 bermain dengan dia. Dia nak main apa kita ikut. Dia nak uh, dia nak ajak kita tengok TV tak TV. Dia nak ajak kita main basikal, mainlah basikal. Kadang sampai 15 30 minit tak apa. Lepas tu dia akan bagi kita buat kerja kita dan kerja kita tu boleh makan masa sejam contohlah kan. Jadi 10 minit spend masa dengan anak berkualiti. InsyaAllah kita boleh ada satu jam buat kerja sendiri. Uh, tapi nombor satu sebenarnya yang saya nampaklah bagi anak dulu kita penuhi uh, uh, keperluan tangki emosi masa dia insyaallah dia akan bagi kita masa untuk buat kerja sendiri tapi kalau kita stres dan kita dok fikir masa tak cukup masa tak cukup kerja banyak kan uh, dan kita tak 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 nak give in tak nak mengalah tak nak bagi masa kat anak tak nak main dengan anak uh, dia jadi clash lah anak lagi buat hal lagi buat perangai jadi sebenarnya yang kalau dalam play terapi kami buat play terapi counseling kanak-kanak tau so special time kami 40 minit jadi saya mendapati seminggu sekali terapi 40 minit yang really child centered play therapy tu budak sangat gembira sebab dalam tu mana ada kita mana ada gadget kan kita tengok je budak kan duduk sebelah dia kalau dia ajak kita diajak main kita main dia tak ajak main dia main seorang kita duduk sebelah dia tetapi sebaik saja kita hilang fokus kat dia Uh, ah pintu buka uh, ataupun ada orang lalu kan kita pusing budak perasan yang kita tak tengok dia maknanya full attention masa ni berkaitan dengan full attention dan the best ialah one to one lah jadi bila anak makin besar pergilah dating one to one dengan anak pergilah makan aiskrim ke makan ABC ke dating so masa dating tu sebulan sekali kan contoh kita akan catch up apa-apa isu uh, abang uh, ayah tengok abang uh, ni teknik menegur kesalahan kan ayah tengok sejak akhir-akhir ni abang asyik gaduh je dengan adik uh, kan ada apa-apa yang abang tak puas hati boleh cerita kat ayah contoh kan So bila one to one tu isu-isu boleh dikecapkan lah masa istimewa tu uh, kan? Kalau anak orang kaya kan Kalau kita buat soalan ni Anak orang kaya kan material banyak kad kredit ada 10 kan Dia akan hangga untuk masa Dia akan sanggup bayar duit Ayah saya nak masa dengan ayah Boleh tak saya nak beli masa dengan ayah Ayah ni sibuk macam Perdana Menteri contoh kan So, menunjukkan anak tu uh, Bahasa cinta preference dia Ialah masa, sebab masa tu Surut Tapi kalau cukup, cukup banyak uh, Kan, masa tu dia tak hangga Bila tak hangga, dia tak craving Kan, perhatian tu, dia okay Dia boleh kari, dia confidence Dan sebagainya Itu uh, tangki nombor dua, eh okay, Yang ketiga, boleh more ke? <laughs> yang ketiga, okay, yang ketiga Hadiah, okay, hadiah sebenarnya nombor lima Tapi terletak nombor tiga Okey hadiah ni uh, kalau dalam teknik nabi tu reward tak digalakkan hadiah sebab di, uh, hadiah ni bermaksud bila kita beri kita akan kekurangan. Contoh uh, kita beli aiskrim seringgit. Kita kuranglah duit seringgit tu tak? So material ni ialah bila kita beri kita akan kurang tetap Itu uh, nama uh, reward material tu Tetapi ada banyak reward non-material yang percuma Macam uh, senyuman kan Masa, perkataan percuma kan okay, Jadi uh, kalau teknik nabi Dia tak galakkan hadiah material Tetapi dalam observation saya Bila kita banyak buat test love language Ada je sekelompok orang dewasa pun Dia hangga untuk material Kanak-kanak apatah lagi Bila kita halang-halang dia nak beli mainan yang canggih-canggih PSP lah apa-apa kan Jadi saranan saya boleh beri tetapi ia tidak percuma. Ia adalah datang bersama-sama dengan usaha anak lah. Uh, ha, contoh anak saya nak ayah dia download Minecraft. Minecraft tu berapa ringgit je kan dalam apps tu. Okey boleh tapi parti kena solat elok tujuh hari lima kali sehari. Ini masa PKP lah kan. PKP memang kita dapat lah solat lima kali dengan anak kan. So tujuh kali lima tiga puluh lima. So buatlah catar, catar kat whiteboard besar tu dia take-take lah. Uh, kan? Tapi dia tak dapat tujuh hari, dia dapat lebih lapan, sembilan hari sebab ada hari yang dia tak dapat solat penuh lima elok. Uh, kan? Contohlah. Okay, jadi material ni boleh iaitu apa yang anak suka dan disekalikan dengan usaha anak. Dan kita dapati bila anak tu dapat material yang dia nak sangat, kadang-kadang banyak banyak keadaan saya tengok dia dia okey. Dia behavior dia akan jadi elok. Uh, tapi bukanlah bagi selalu. Dia bagi sekali-sekala dan ada reason. Ha, tapi perkataan tu everyday. Percuma kan buat everyday. Masa everyday. Tapi material ni sekali-sekala. Sebab kadang-kadang kita tengok ada juga ibu bapa dia terlalu berjimat kan. So sampai kalau pensel pun setahun tak boleh beli, beli kan. Benda-benda kontor ni. Bila beli, ya Allah anak tu happy rupanya. Rupanya kalau pensel ni penting untuk budak-budak terika. Kalau pensel yang canggih ada dua lapik yang tutup apa kan. Ada pemegang kan. So belilah sekali Uh, mungkin sekali dua tahun kan atau sekali setahun tak, tak kisah. Uh, tapi kalau itulah yang boleh membantu dia gembira dan dia akan hargai, okey. Uh, isunya kalau bagi banyak sangat. Bila bagi banyak sangat, uh, macam orang kaya kan. Oh, mainan dah penuh kan. Kat kredit ada 10, dia, dia, tak hangga pun. Dia tak heran dengan material dia nak beli ayah dia dengan masa. Uh, kan, eh? Okey. Lagi dua minit lah pula dah. Kau lima dah. Hmm. Okay, boleh, lima boleh minit. Okay. Okay, Boleh okay, uh... ad of service ni adalah layanan. eh, uh, layanan. Okay, yang ni kalau anak saya dia curi. Dia tak dapat mainan kan. Saya akan sebut kat dia. Ah, uh, Fatih tak perasan. Ni masa dulu-dulu lah dia bising. Sekarang dia okey dah besar. Saya kata Fatih tak, Fatih tak perasan. Mami buatkan milo untuk Fatih. Ah, uh, kan. Mami ironkan baju Fatih. Mami pastikan Fatih handsome kacak pakai sikat rambut kan uh, Itu act of service kita sebut Tapi tak adalah sebut act ad of service Cuma kita cakap dengan dia bah, uh, bahasa cinta Mami selain daripada hadiah yang dia craving tu Sebab ni masa dia kecil craving hadiah material Dah besar ni dia okey uh, Kita akan kata kita akan sebut tindakan kita yang menunjukkan kita sayang kat dia. So sayang ni bukanlah beli mainan saja tapi sayang juga ialah bila mami main dengan Fatih, akan uh, uh, a hari kita pergi playground a uh, kan kadang-kadang kita makan kat sini a uh, kan uh, masa mami buat nasi goreng sedap Fatih apa makanan kegemaran dia yang kita masak tu kita sebut kat dia supaya dia tahu itu adalah bahasa cinta kita kalau sebab anak kecil dia kurang menghargai kita punya bahasa cinta yang lain tu macam saya katilah saya dah buat test kan anak tujuh tahun kebanyakannya dia hanga untuk material Uh, sebab dia kecil lagi, belum boleh menilai kan uh, Jadi kita akan uh, beritahu dia Which is layanan kita yang special kat dia Layanan, add of service ni layanan uh, Dan uh, itulah tanda kita ambil berat kat dia Make sure dia selamat uh, Kan, kita baca story uh, storytelling dengan dia tiap malam. malam uh, Kita basuhkan baju dia, bagi dia bersih Kalau dia sakit, kita bawa jumpa doktor untuk rawatan uh, Jadi kita akan sebut supaya anak akan bersyukur dan menghargai tapi bila kita buat soalan ni untuk kita orang dewasa, soalan ni uh, perempuan ramai suka. Isteri. Isteri craving. Isteri craving untuk act of service daripada pasangan. Maksudnya um, isteri akan happy satu kalau suami puji dia, kedua kalau suami tolong buat kerja rumah. Uh, kan? Dan, uh, dan kalau suami bantu membasuh pinggan, kan? mandikan ke anak-anak kecil ni kan, uh, suami yang masakkan ke isteri akan terus baik dia punya emosi Sebab isteri-isteri kebanyakan dia hunger for this lah tapi suami pun ada juga yang suka bahasa cinta dia Add of service sebab suami pada dia bila dia dah beli dia dah drive isteri pergi pasar itulah bahasa cinta dia dia bayarkan bil itulah bahasa cinta dia tetapi isteri perlukan uh, perkataan dia hunger sebab perkataan tu kurang lelaki nak sebut kan puji-pujian isteri kan dan juga yang add of service tadilah maknanya buatkan kerja rumah Encik Mandi, apa feedback orang lelaki? Orang lelaki kena banyaklah belajar lagi ya eh. macam mana nak menjalankan bahasa, menjalankan tindakan memperbanyakkan lagi informasi, apa, informasi informasi bahasa dan tatabahasa, bahasa supaya menyusul dengan cantik ya eh. kadang, -kadang orang lelaki, lelaki dia sayang kepada pasangan ada buat anak cuma tak pandai menuturkan dalam bentuk perkataan uh, Boleh setuju dengan itu Puan Pertanah? Uh, uh, setuju uh, dan kita tak boleh paksa juga sebab uh, dia just begitu tetapi boleh belajar kan boleh belajar kan uh, jadi kadang-kadang isteri boleh cakap dengan suami saya suka kalau abang uh, hargai kerja saya ataupun saya suka abang sebut i love you walaupun i love you je dah uh, 15 tahun kita kahwin kan Puh, dah lama tak dengar i love you daripada abang kadang-kadang suami jawab je ni ialah i love you kan perkataan tu 7% kan i love you tak, tak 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 rasa ikhlas kan kena sebut i love you orang dengan penuh perasaan tu kan? tambah dengan intonasi nah. dan suara Al. lagi eh ya? 93% tu lah nampak apa kena lah touch up, touch up sikit bagi dia berkesan kan nah tapi um, perkataan boleh sahaja uh, tapi kita sebab tu lah kita buat soalan love language dalam sistem tu kita dapat result kat email kita bagi suami supaya suami tahu uh, pasangan tahu yang kita suka yang mana yang mana markah tinggi itu ialah craving, itu ialah tangki menyusut. Kenapa markah tu tinggi perkataan atau layanan? Sebab perkataan dengan layanan tu yang sikit dia dapat. Uh, nanti jawab soalan eh. Jadi bila dapat bagi pasangan uh, tahu result kita dan minta pasangan jawab dan pasangan juga beri tahu result dekat kita. Ini untuk suami isteri lah. Tapi untuk anak macam saya kata tadi, soalan 5 sampai 8 tahun misteri game kita print, kita baca surah nak jawab sebab dia dalam soalan tu macam dia bagi dua keadaan mana Fatih yang lebih suka uh, mami hantarkan Fatih pergi sekolah ke ataupun uh, mami beli aiskrim contohlah kan so dia ada soalan bila soalan dua tu anak kena pilih satu yang dia lebih suka so dia uh, ada tiga soalan uh, kan? dia tapis-tapis uh, sampailah markah yang bahagian tu tinggi kan apa masalah sikit ada soalan daripada penonton Di live chat walaupun kita masa dah agak suntuk tapi saya tak mau ada yang unfilish business kan balik hari ni tak seronok betul jadi uh, soalan daripada Alwi Yamin kita kita asyik bercakap tentang anak yang kecil macam mana pula anak yang remaja kita nak memenuhi bahasa cinta dia kita ada soalan maknanya kalau puan rajin pergi 55 lovelanguages.com uh, puan ambil soalan untuk anak uh, yang saya kata 5 sampai 8 mystery game mystery game soalan juga Uh, yang atas 8 tahun tu children, uh, soalan tu children kita print soalan, kita lah anak jawab uh, kalau uh, tak dapat bagi anak jawab uh, saya ada kaedah berkata-kata sebab kita pandai bercakap kan kita akan cakap, dalam kepala kita dah ada 5 dah ni okay mana abang lagi suka uh, uh, abang nak mainan, uh, abang nak benda, nak gadget uh, kan mama beli yang kedua, uh, abang nak masa Uh, special dengan mama atau papa berdua contoh eh uh, uh, abang suka mama layan abang uh, macam prince uh, kan uh, buatkan penuhi baju uh, uh, layanan layanan uh, lain yang keempat um, sentuhan uh, kan dan perkataan bila kita bagi suruh anak rating rating uh, 1 sampai 5 uh, tapi kita explain dengan cukup jelas lima tangki tadilah lima bahasa tadi uh, sebab tu question ni lagi baik sebab question yang tu dia akan tapis banyak kali 30 item soalan 30 pasangan 2 jadi 60 60 item soalan sebab dia akan tapis-tapis tapi tapis, tapis, sampai dapat uh, result uh, markah tu uh, kan jadi uh, saya tak boleh nak translate bagi orang ramai sebab dia ada copyright soalan tu jadi puan boleh pergi fivehundredlanguages.com uh, cari soalan. Puan print ha, uh, Lepas tu bagilah anak jawab ha, uh, eh. Ada seorang lagi ni kalau Okay tak apa Okay so yang tangki kelima adalah Sentuhan Okay tadi kan perasan tak saya sebut anak perempuan pujian kan So anak lelaki pun kita puji Okay wow abang uh, pun Abang pun angkat pinggan pergi Sinki uh, Kan mama bangga ha, uh, kan? Contohlah bangga ke suka whatever Lepas tu kita tambah Alangkah baiknya kalau abang boleh basuh, basuh sekali pinggan semua orang. Itu ayat impak lah. Lepas tu tambah dengan sentuhan. Sebab kita dapati dalam kajian ya, kan uh, lelaki perempuan dia kata uh, lelaki lebih hangga untuk touch sentuhan. Bahasa dia lah. Kawan lelaki kalau sentuh je dia bahaya kan. Maksud dia kena sentuh isteri, anak okey lah kan. Maksudnya maksudnya kalau suami isteri kan saya nampak macam ni. Uh, suami isteri kena banyak sentuhan lah supaya dia punya tangki emosi sentuhan tu cukup. Kalau isteri katalah PJJ dan isteri punya love language dia memang sentuhan juga. Makah nombor satu. Sebab sebab apa PJJ jarang jumpa kan? Jadi makah tu paling tinggi sebab itu paling craving, paling rendah. So saya kata pergilah spa muslimah. Urutan, urutan tradisional ke, urutan Thailand ke whatever kan. Supaya kita punya sentuhan tu dapat sentuhan selamat. Sentuhan selamat je sebab urutan kan. So dia punya tangkit emosi sentuhan akan reda Okay untuk anak Anak lelaki uh, Bila kita puji dia Kita tambah dengan hak uh, Kami ni tiga anak Kita perkenalkan hak lah Setiap kali lepas solat Okay siapa nak peluk Peluk satu-satu So ada tiga anak Kali dua ibu apa enam kali kan oh, Peluk dua puluh saat kan Sehingga anak dua tahun tu pun Dia uh, copy bawa buat, buat solat Siapa nak polo anak dua tahun tu <laughs> Dia dah tiru kan uh, so, Oh comel betul you menang, kan tapi carilah ruang untuk peluk tu. Uh, mana tahu dengan sedikit pelukan uh, yang kita buat konsisten, mungkin uh, itulah bahasa cinta anak yang dia prefer especially anak yang jenis emosi. Kalau dalam Stephen, uh, anak feeling. Feeling ni dia memang sensitif uh, lepas tu dia macam manja, macam queen drama sikit kan. Macam drama sikit. So jenis yang macam ni, macam aktor kan. Macam pelakon kan. Emosi besar kena banyak sentuhan. Sentuhan dan pujian lah. So, bila kita banyak sentuhan uh, kita dapati anak tu dia tak buat perangai. Uh, dan kita ada dapati anak yang macam ni dia mempunyai ibu yang tak biasa sentuhan. Uh, dia jenis dingin. Dan itu bukan salah ibu eh kalau karakter dalam Stephen thinking. Anak saya pun thinking. Tapi darah O. Oh. So, darah O oh, tu kami boleh peluk kan. Tapi thinking sebenarnya dia jaga jarak intuiting saya pun jaga jarak mana ada nak peluk-peluk cium boleh beli berlebihan sebab kita tak berapa selesa satu lagi sebab kita tak dibudayakan okey tapi kalau lah kita seorang yang tak selesa peluk eh tapi anak tu seorang jenis yang macam sensitif manja daripada kecil pun kalau nangis tu pagi sampai malam pun emosi contoh kan anak ini kalau kita bagi sentuhan saya nampak kadang-kadang selesai dia okey dia jadi baik dia lega sebab jenis macam ni dia memang perlukan sentuhan yang lebih sikit lah uh, tapi kalau anak bawah tujuh tahun kita tak pasti dia suka mana kan kita peluk je lah semua kan. Macam uh, eh? itulah. Ya habis dah. Kan? Menarik pun. Saya tak banyak mencelah tadi kerana saya tengok slide-slide uh, yang menarik sebab penonton pun nak tahu sangat-sangat macam -sangat mana bahasa-bahasa cinta yang nak diucapkan dan kalau saya nak, nak buat sedikit kesimpulan saya tengok bahasa cinta ni kepada anak, tak kisahlah bahasa cinta kepada isteri Bahasa cinta pada suami Dia mengikut paras usia dan juga jenis uh, Didikan orang itu Jadi kalau Anak yang kecil-kecil mungkin bahasa cintanya kita Bermain-main, kita menggeletek kan? Tapi kalau anak yang sudah besar 20-an, tak bolehlah kita menggeletek, menggeletek Dan buat macam ya, ya, ya gitu kena-kena mungkin uh, Menjalankan tindakan yang tadi uh, Menunjukkan bahasa-bahasa cinta kita Jadi pada saya uh, sangat cantik Bahasa suka, ayat suka Kagum, bimbang Cikgu Madi ya. saya tambah. Saya tambah eh. Sila, sila. Ada klien yang anak dia perempuan semua. Uh, lepas tu masa kecil ayah tu memang sangat close dengan anak lah. Uh, sebab kecil-kecil kan. Uh, macam Cikgu Madi cakap lah. So bila dah remaja ayah pun menjarakkan diri. Sebab ayah rasa batas kan. Betul lah batas kan. Uh, tapi bila anak tu dah 19 tahun kan. Dah lama lah dia berjauhan dengan ayah tu 13 sampai 19. Dia hunger for that. Dia rindu nak rapat dengan ayah, nak ayah peluk dia, nak ayah dating dengan dia. So sampai menangis-nangis lah. Saya pun macam terkejut juga. Begitu sekali dia punya sedih. Mungkin dia feeling saya tak pasti kan. Jadi saya pun cakap dengan ayah kan. Cubalah uh, setakat mana yang boleh yang ayah pun perlu rasa selesa. Kalau kita tengok arwah, ni bukan arwah hidup lagi kan. Uh, Datuk Jalaluddin Hassan. Macam mana dia treat anak dia sampai besar. Memang sentuhan. Jadi budaya keluarga yang dah biasa sentuhan ni kan sebenarnya dia tak malu pun. Dia perlu-perlu-perlu cium yang lebih kan. Cuma keep kita yang tak biasa, kita lah kan Betul. Jadi sebenarnya bergantung ibu ayah Berbincang nak macam mana uh, Kan, K tapi itulah Bila pergi Stephen, saya nampak lah Karakter personality tu uh, Personality otak genetik tu uh, Saya satu budaya persekitaran tak biasa sentuhan Kedua intuiting memang dia Jaga jarak juga uh, kan Tapi tak takpelah saya belajar untuk uh, apa sentuh peluk kan uh, tapi seronok bila peluk macam oh seronok juga peluk kan kita darah O tu ada jadi memang uh, sesuai lah sentuhan kan tapi maksudnya boleh belajar and then boleh eksperimen buat and then tengok mana yang anak respons maknanya perubahan anak lebih gembira bila dia lebih gembira maknanya sesuai uh, dan Betul. dan nak clarify lah tanya uh, macam saya saya buat pendekatan parenting itu saya tanya Fatih Fatih suka saya tanya direct Fatih suka mami arah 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 buat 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 atau kedua Fatih suka mami bagi kebebasan buatlah cara Fatih nak tapi kalau Fatih ada masalah Fatih boleh minta tolong kat mami ataupun yang ketiga Fatih suka mami buat sama-sama apa-apa buat sama buat sama buat sama dia pilih yang bebas tadi Fatih suka mami bagi kebebasan kat Fatih dia kata saya so, kata ha, betul lah sebab dalam Stephen Parenting Intuiting dengan anak thinking Memang kita kena bagi dia uh, kebebasan Sebab dia thinking kan, eh? Kepala dia Besar, keras dia Tegas kan kita bagi dia ruang Kita tak boleh kongkong dia Sebab dia thinking dia ada ego Dia sendiri kan, so bagi kebebasan So bila kita tanya soalan tu, direct je Tanya, membantu saya Macam love language tu, saya print Mystery game soalan tu Saya tanya satu-satu, betul yang dapat Nombor satu material tu, oh Fatih suka material Dia masih 7 tahun lah kan Tapi boleh lah Tanya direct, sebenarnya boleh Cuma kita tak pandai nak tanya, betul tak Haa uh, okey. Eh, yeah, terima kasih Puan -Puan. saya setuju iaitu kita menggunakan bahasa cinta ni jangan kita uh, melihat bahasa cinta itu tak penting tetapi kita perlu membuat selalu membuat latihan kerana memanglah budaya kita orang Asia ni kan orang Malaysia terutamanya kalau nak berpeluk-peluk lebih tak lebih taklah <laughs> terlalu peluk sangat dia tak macam orang Arab kan. Haa uh, tapi musim covid ni saya ingat uh, kuranglah orang menggunakan <laughs> Setuhan sebegitu Tetapi saya yakin dan percaya Saya setuju dengan pendapat Puan Maznah tadi Kalau kita kerap membuat latihan Kita akan biasa Macam Puan Muznah, dia selalu menggunakan Bahasa-bahasa cinta untuk mendorong anak-anak Kita yang baru dengar hari ini Wow Macam satu ilmu yang sangat menarik Dan saya ucapkan terima kasih banyak-banyak Kepada Puan Muznah yang sudi berkongsi Tentang bagaimana mendorong anak-anak bahasa cinta Yang pastinya kita menggunakan bahasa cinta itu Tepat pada usia anak Pada uh, personality anak tetapi saya juga percaya bahawa personaliti anak dan orang-orang yang ada di muka bumi ini boleh diubah. Boleh diubah dari semasa ke semasa dengan latihan dan juga dengan persekitaran yang baik. Jadi Alhamdulillah, sepenuh wacana kaunseling, sepenuh bulan kaunseling kebangsaan uh, sangat seronok kita berkongsi ilmu. Saya tak banyak mencelah hari ini kerana saya melihat poin-poin yang sangat menarik dan banyak sangat soalan-soalan daripada penonton yang mungkin dapat kita jawab ada yang kita dapat jawab, ada yang tak dapat kita jawab insyaAllah. Kita akan cuba menjawab nanti di live chat selepas rancangan ini insyaAllah. Tetapi sebelum itu, sebelum saya nak habiskan untuk memberikan laluan kepada Cikgu Rohas Farizan tentang jandaan sijil, dia mungkin nak dengar lah, penonton juga nak dengar suara Cikgu Maznah sekali lagi di akhir rancangan kali ini. Bukan rancangan yang terakhir, eh. rancangan yang akan datang insyaAllah. Tapi untuk rancangan hari, hari ini, mungkin uh, ada kata-kata yang akhir lah daripada Puan Maznah. Silakan. Kata-kata akhir mudah je, macam saya sambung ayat Cikgu mandilah kita boleh belajar. Uh, kan, saya juga dibesarkan dengan agak kuranglah perkataan yang menyokong, memuji, menghargai. Memang uh, kurang sebab tak pandai kan, mak ayah kita pandai. Ayah saya sangat senyap, tak bercakap kan, uh, tak pandai nak luar kan dia behavior je lah arwah ayah. Dan mak pula uh, seorang ibu yang agak stres rumah kan. So agak banyak uh, perkataannya bukanlah soothing yang baik-baik kan. Tapi tak apa kita faham mak ayah kita macam tu itu mereka dibesarkan itu yang mereka mampu beri yang terbaik. Tetapi saya belajar dan bila saya belajar rupanya um, uh, tak mustahil. Uh, bila belajar dan berlatih lama-lama pandai. Dan bila pandai lama-lama jadi uh, semula jadi. Pergi mana-mana pandai puji orang dan rupanya kita boleh belajar tu je nak cakap boleh belajar dan boleh cuba dan bila cuba uh, kita rasakan keselesaan macam peluk teh saya tak pandai kan bila peluk um, saya macam, oh sedap juga peluk kan peluk bukan peluk sikit peluk yang hak. penuh macam ha oh rupanya sedap peluk kan jadi saya belajar dan boleh uh, kan jadi bahasa cicken ni kita belajar dan kita cuba buat dan kita sense kita rasa uh, okey tak Uh, dan, dan kalau kita nak buat tu kerana kita paksa kan Kadang-kadang kita paksa diri Kita fikir kenapa penting uh, Kan Kalau kita tak perlu, anak kita perlu Kalau kita tak suka suami, Contoh malas nak peluk-peluk suami Tapi suami perlu uh, Jadi kita give in lah uh, Toleransi kan Cikgu Madi saya ada webinar dengarlah anakku Ada slide kat last tu uh, Cikgu Madi uh -huh. tolong uh, Okay kita boleh kongsi slide yang akhir webinar bersama dengan Puan Mazna Dengarlah anakku kelas parenting online uh, yang ni ya uh, silakan ah, tak, tak ada apalah. Yang ni batch kedua. Kita dah buat uh, satu kali dah dengan lah anakku. Uh, so modulnya memang saya design uh, short lah. Shortcut je. Dua jam setengah. Uh, complete dengan nota kan. Alhamdulillah. So feedbacknya agak positif lah yang first batch tu. So kita repeat lagi uh, tapi live lah live supaya saya boleh jawab soalan live kan uh, tapi rakaman tu kita akan beri tengok 30 hari macam cikgu Madi punya uh, yang live hari lah kita bagi 30 hari kenapa sebab kita nak anda consume uh, dia punya webinar tu uh, habis uh, kan kalau tak Tahun depan pun tak tengok lagi, ha kan? jadi boleh type je webinar.mazen.me slash boleh masuk dan boleh daftarlah kalau mahu. Eh. Selain tu webinar saya, yang ni berbayar webinar percuma saya sangat banyak masuk je. Ha, Kadang-kadang orang jemput macam ni saya bagi kan. Kadang-kadang ha, saya organize pun ada saya pernah buat tangki emosi love language untuk ibu, ibu. Ha, ada webinar tu yang lepas Siap, jawab soalan lagi, jawab soalan dekat slide kan uh, lamalah sikit satu-satu soalan pergi kan uh, tapi bila mereka dengar suami isteri, mereka kata membantu, uh, lagilah dengar serentak dengan suami isteri kan jadi macam dah tahu suami isteri punya tangkit emosi kan, jadi lega lah uh, kan jadi apa yang saya uh, share adalah untuk kebaikan uh, kita semua dan saya sendiri uh, dan terima kasihlah sudi mendengar dan uh, sudi jemput saya Cikgu Madi eh kalau ada rezeki kita jumpa lagi tak ada masalah insyaAllah Mudah-mudahan uh, itulah manfaatlah untuk semua So saya leave dulu Encik Kumandi, akan sambung ya eh. Okay terima kasih uh, kepada Puan Maznah Ibrahim Kaunselor berdaftar yang sudi berkongsi, kita jumpa lagi insyaAllah Jadi sangat menarik dengarlah anakku dan berbagai-bagai program sebenarnya yang akan kita bawakan Dan uh, sempena bulan kaunseling kebangsaan Yang bertemakan hmm. kaunseling memberi kesejahteraan untuk semua uh, hmm. Saya sangat uh, berasa syukur kepada Allah SWT kerana dapat berkongsi dengan tuan-tuan semua <coughs> dan hari ini alhamdulillah kita berserah langsung dengan puan Maznah Ibrahim mendorong anak dengan bahasa cinta. Kita bukan saja kena mendorong anak tetapi kita juga perlu mendorong suami, perlu mendorong isteri dan perlu mendorong rakan-rakan kita agar kita dapat mendapat bahasa cinta. Supaya tempat persekitaran kita menjadi tempat yang sangat kondusif, sangat seronok untuk kita berada di tempat itu. Okey, uh, masa dah di hujung rancangan, saya nak berikan uh, laluan ini kepada Cikgu Rohas Farizan untuk jenaan sijil dan juga taklimat. Silakan. Ya. Yeah. Terima kasih Cikgu Asmadi. Okey, uh, saya pun nak guna apa? Beberapa ayat yang kita dah belajar tadi tu. Okey. Uh, saya suka usaha Cikgu Asmadi, saya kagum dengan ceramah puan Mazenah dan saya bimbang video rakaman ini tidak sampai kepada semua orang kerana bagi saya video ini sangat hebat. Okay? Ha, memang saya sendiri secara pribadinya memang dapat ha, apa tu input-input yang baru. Input-input okay? ha, yang baru dan ilmu-ilmu yang baru bagi saya kita kita sendiri pun macam saya sendiri pun ada ada anak, -anak yang kecil lagi memang cukup hebat lah Okay, cikgu Gus eh? saya teruskan kita punya sesi ni. Okay, kita tengok sekejap kita punya Okay. Okay, Alhamdulillah kita dah dapat menonton tadi kita punya sedutan video itu hanyalah untuk sekadar perkongsian okay, yang mana yang sahabat-sahabat uh, yang berminat untuk sambung pengajian uh, program sajana pendidikan itu teknologi pendidikan secara atas talian. Jadi, okay, maksudnya sahabat-sahabat boleh uh, masuk ke grup yang pada paparan inilah. Okay, kelebihan sistem uh, kelebihan sistem ni adalah uh, kita berasa secara online, belajar secara online dan hatta kerja khusus pun secara online. Okay. Dan dia mendapat akreditasi daripada MQA. Okay. Dia jemput semua sahabat-sahabat yang berminat. Okay. Di samping itu juga saya nak jemput semua sahabat-sahabat Uh, di hadapan skrin ni okay, untuk mendaftar iaitu pendaftaran percuma email eksklusif SGM dan juga unlimited Google Drive daripada Persatuan Sahabat Guru Malaysia jadi okay, gurumalaysia.edu.my okay, untuk sijil penyertaan okay, sijil penyertaan kita adalah peringkat kebangsaan okay, uh, jadi maksudnya uh, apa tu kita punya kata bentuk di sijilnya lebih kurang macam ni dan dia adalah berbentuk e-sijil Okey. Okey dan a uh, CJ kita dilengkapi oleh uh, dengan dilengkapi dengan bakut a uh, semak ketulenan sijil. Okey, maksudnya uh, ia adalah bertujuan untuk menyemak CJ ni sama ada CJ ni sah ataupun a uh, di a pasulah. Okey, bukan masuk maksudnya telah di deplikit dan sebagainya. Okey, pastikan selepas scan bakut dia akan keluar paparan seperti sebelah kanan iaitu dia akan papai ini adalah dalam pangkalan data kami maksudnya dia mestilah sama antara sijil dan juga maklumat database kami okay, untuk semakkan sijil masuk ke sijil.gurumalaysia.edu.my masukkan nombor IC okay, uh, dan boleh download okay, pada ni download klik pada sijil dan kutuk selepas dah download okay. uh, database sijil tu kita akan buat sebulan sekali iaitu pada 30 uh, Oktober ni dan juga pada 30 uh, November kita akan buat dua batch insyaAllah ok dan ni adalah uh, link ok link untuk kita uh, dapatkan sijil pertama sekali sahabat-sahabat uh, kena jawab dulu beberapa soalan itu soalan yang seperti yang ada dalam video tadi tu ok gg.gg slash gg quiz underscore topik 18 SGM untuk so, topik tu uh, apa tu selepas dah jawab soalan pastikan dapat markah 50%. Okey jika kawan-kawan sahabat tak dapat markah 50% boleh ulang a uh, menonton video dan juga jawab semula soalan. Okey. Ah uh, boleh jual, boleh jawab seberapa banyak yang bolehlah. Okey. Dan jika ada sebarang persoalan okey berkaitan dengan uh, apa tu uh, sijil Okay. Dan juga tak dapat apa tu apa sajalah berkaitan dengan teknikal boleh hubungi uh, kami lah. Okay. Di dalam telegram t.me slash sahabat guru Malaysia. Okay. Yang ni adalah panduan untuk isi dalam SPA KPM lah. Okay. Kita boleh tengok. Ini adalah langkah-langkah dia. Okay. Kita ada langkah langkah. Okay. Okey alhamdulillah cikgu Asmadi. Ya. Okay. Bila cikgu Ros Farid ya. Jadi hari ini kita pun terdoronglah untuk menggunakan bahasa-bahasa cinta. Saya yeah. percaya insya-Allah kita dapat mampu berlatih dan kita akan belajar dari sehari ke sehari kerana bahasa-bahasa cinta ini kita perlu pelbagaikan dengan pembacaan dan juga ilmu-ilmu baru yang kita sentiasa mempelajari ilmu. Yeah. Cikgu ya cikgu Ros ya. Ya, yeah, memang saya suka sangat-sangat Cikgu Asmadi. Ya, yeah, <laughs> saya pun kagum dengan Cikgu Rahas Faizan hari ini. <laughs> ya, yeah, yeah, itu antara. Okey. Okay, minta maaf eh. Okey, uh, okay, jadi saya rasa mungkin uh, setakat itu saja. Okay, minta maaf Cikgu Asmadi ada masalah uh, gangguan internet tadi sekejap. Okey, uh, jadi Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih sangat-sangat. InsyaAllah kita akan ada lagi uh, esok 21 hari bulan dan juga uh, lusa 22 hari bulan. Jadi, kita akan uh, bersiaran lagi dengan topik yang cukup menarik. Okay. Uh, sempena wacana kaunseling kebangsaan. Okay. Uh, sempena bulan kaunseling. Okay. InsyaAllah uh, saya mengharapkan uh, video ini yang kami... apa? yang kerjasama antara SGM dan juga MAPK dapat memberikan uh, sedikit sebanyak okay, maklumat dan juga uh, informasi okay, berkaitan dengan uh, ibu bapalah lah. Okay, juga Cikgu Asmadi. Ya, jadi mendorong anak dengan bahasa cinta ni kita dapat mempelajari sesuatu dan saya harap penonton-penonton di mana soalan-soalan yang belum dijawab insyaAllah kita akan berkolaborasi dengan Puan Mazda untuk sama-sama menjawab soalan kerana uh, Live streaming ini kita dapat menonton rakamannya di YouTube channel di YouTube eh. Telegram Farizannya. Ya, yeah, betul betul. Jadi di samping eh uh, tuan-tuan dan puan-puan sedang-sedari menonton dapat juga menggunakan sijil ini untuk memenuhi terutama bagi penjawat awam uh, di Kementerian Pendidikan eh KPM Kementerian Pendidikan hmm. Malaysia untuk memenuhi SPL KPM bagi yang belum cukup kursus itu eh uh, hmm. rakan-rakan lain atau pelajar, ibu bapa ataupun sesiapa sahaja Yeah. pun boleh menyertai dan mendapatkan sijil kita juga rasanya. Betul, betul. Ya terbuka kepada semua. Siapa yang saja yang menonton video ini dia memang layak untuk dapat sijil. Alhamdulillah, wacana kaunseling hari ini di mana diajurkan oleh Majlis Pegawai Kaunseling Pendidikan Kolej Vokasional dan Sekolah Menengah MAPK, dan diajurkan bersama Sahabat Guru Malaysia SGM. Alhamdulillah kita bersiaran selama hampir satu jam 30 minit hari ini dan uh, dapatlah kita mempelajari dari sehari ke sehari tentang ilmu-ilmu yang pelbagai dan tujuan kita adalah kita nak orang mendapat ilmu dan kita sendiri pun mendapat ilmu agar ilmu ini bermanfaat kepada diri kita dan orang lain kerana setelah kita meninggalkan dunia ini, bagi saya ada tiga perkara yang akan kita bawa iaitu uh, sedekah jariah, uh, doa anak yang soleh dan solehah tetapi yang penting sekali ialah bagi saya ilmu yang bermanfaat InsyaAllah apa ini berterusan sebenarnya betul setuju gua sem jadi harapan kita bersama ialah supaya kaunseling ini semakin didekati semakin orang tidak takut dengan kaunseling kerana kaunseling memberi kesejahteraan untuk semua sebenarnya jadi uh, saya ucapkan terima kasih kepada semua penonton yang dan setiap penonton bersama kita dan insya-Allah pada esok hari pun kita ada akan bersiaran lebih awal sedikit insyaAllah mungkin dalam jam 3 petang segitu kita akan bersiaran lagi isu dengan tajuk yang menarik juga dan sangat berlaku dalam kehidupan kita seharian Cikgu Ruan Farizan ya? Ya Betul juga, Asmadi Okey untuk itu saya beri pihak uh, SGM sahabat Guru Malaysia dan juga MAPK mengucapkan terima kasih banyak-banyak mudah-mudahan kita berjumpa lagi di Masalah yang lain dan insyaAllah kita besok kita akan bersiaran lagi lebih kurang jam 3 petang. Sekian. Wabillahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Selamat berjumpa lagi esok. Okay. Terima kasih Cikgu Asmadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah.